Mari meraihkan tahun baru bersama-sama dengan kumpulan M-Bank di konsert Ambang 2014 di Putrajaya dengan barisan artis sensasi masa kini seperti Dato' M. Nasir, Dato' Jamal Abdillah, Dato' Hatan, Su Winci, Amy Search, Ella, Rabbit Mac, Mr. G, Sweet Charity, Hujan dan ramai lagi. Pada 8.30 malam 31 Disember 2013 di Presin 3 Putrajaya. Siaran langsung di NTV 7 bermula 10.30 malam. Bank anda, Bank Malaysia, M-Bank mengucapkan selamat tahun baru 2014 kepada semua. Bank anda, Bank Malaysia, M-Bank.